Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia, Puan Pengetua SMK Taman Semarak, Puan Hajah Daliana, GPK 1 Cik Roslan, GPK HEM Puan Nur Azmi, ketua-ketua bidang, tetamu yang diraikan. Okey, Sira Sami bin Syalihuddin, Puan Rohayu di Saat, dan ayahnya sekali ya, Encik Syalihuddin, rakan-rakan guru, ibu bapa dan anak-anak pelajar calon SPM 2020. Okey, idea ni tercetus pada asalnya program ni saya nak buat untuk dalaman sahaja, tapi apabila dimasukkan dalam link kelas, program ini dipanjangkan dan disambung oleh SU curriculum lah, SU curriculum. Alhamdulillah lah hari ni mungkin perancangan Allah tu lagi bagus, lagi baik. Dia lagi disebarluaskanlah program ni . Dan program Zero to Hero ni daripada idea Cikgu Rashid. Dia kata selepas saya tunjuk result perbezaan tu, Cikgu Rashid kata ni adalah daripada Zero. Dan awak dah okey. Jadi Cikgu tak tahu awak lama dulu macam mana . Jadi nanti kita akan tengok. Nanti Cikgu Aziza akan korek-korek apa yang jadi kita, saya bagi pada, saya serahkan pada Kak Ija. Kita nak mengambil keberkatan hari Jumaat ni, kita mulakanlah program kita dengan Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Nampaknya rakan-rakan guru dan anak-anak murid semua ya, dan ibu bapa juga, nampaknya dah 4 minggu lah ya kita ni berada dalam PKPB ni, sedar tak sedar. Jadi bermakna sebulan jugalah pelajar-pelajar calon SPM kita ni tidak hadir ke sekolah . Masing-masing berada di rumah menjalani PDPR ya. Dan sebenarnya cuti ni ataupun PDPR ni satu rahmat jugalah, satu hikmah juga kepada calon-calon SPM . Sebab jadual SPM pun dianjakkan, jadi sebenarnya lebih banyak masa calon-calon SPM ni bersedia. Jadi terima kasih Siraj. Assalamualaikum. Pengalaman cikgu dengan Siraj ni jadi guru matematik je lah . Tapi saya, sebab saya pun sebelum tu tak mengajar Siraj . Jadi bersama-sama dengan kita pagi ni dalam rancangan Selamat Pagi Semarak, dalam slot khas From Zero to Zero, Siraj dari Sri Iskandar, Siraj ya? Saya dari Sri Iskandar. Jauh didatangkan tu. Okey, perkenalkan diri dulu Siraj. Mungkin ada nanti kita nak tahu kan. Dipersilakan. Okey, nama saya Siraj Syahmi bin Syalihuddin. Berumur 18 tahun. 3 daripada anak bungsu lah. Saya anak bungsu daripada 3 adik-beradik. Lepas tu saya sekarang belajar di UiTM Sri Iskandar Perak. Sekolah rendah dulu, saya dulu dekat Bangsa. Saya dulu sekolah SK Bangsa dekat KL. Pindah ke Semarak masa 2015, masa saya di Ketan 1. Oh. Okay. Sekarang ambil kuasa apa Siraj? Saya ambil kuantiti surveyor.
sharekan macam mana si Raj beranjak daripada keadaan PT3 itu kepada cemerlang SPM 5A? Oh, dia tak banyak pun ketua, dia senang je. Apa dia? Dia kalau nak cemerlang ni dia kena limitkan masa daripada main, daripada semua tu, tu lah macam mana. Maknanya sehari tu kita kena belajar lebih daripada 4 jam. Macam saya dulu belajar malam je, petang saya tak belajar pun. Belajar malam, maknanya lepas isyak tu saya terus belajar. Sampai ke pukul 11-12 macam tu lah. Maknanya lepas balik sekolah tu saya tidur dulu. Ada jadual belajar? Saya ada jadual, saya buat jadual pun masih start form 5. Oh. Maknanya contoh kalau hari Senin buat BM, buat kalau macam satu hari tu buat dua waktu untuk belajar. Dua jam contoh subjek satu, dua jam subjek lain pula. Kena limitkan masa lah. Lepas tu si Raj patuhilah jadual tu? Alhamdulillah kadang-kadang patuh juga lah. Peratusnya ikut je berapa? 70? Banyak 50%. Macam mana si Raj ataupun di rumah lah, si Raj lebih suka belajar sendiri ke ataupun belajar dengan group ke dalam kumpulan ke? Oh, kalau saya lebih suka belajar sendirilah sebab kita punya idea-idea sendiri kan. Kalau dengan kawan kita kena ambil macam, kita tak boleh pentingkan diri sendiri, kita kena ambil idea kawan macam tu. Kalau better belajar sendiri lah lebih bagus. Kalau tak tahu tanya kawan macam tu. Lepas tu patah balik belajar sendiri balik. Kalau Zaidah ada nak tanya soalan. Okay, sekejap. Sebelum tu mana-mana pelajar atau parents, ibu bapa yang nak bertanyakan soalan boleh tanya pada ruang chat. Kalau yang malu nak bertanya direct macam ni boleh tanya pada ruang chat. Nanti kita akan kemukakan lah. Boleh tanya apa-apa sahaja soalan selagi dia ada di sini. Ya, assalamualaikum. Nama saya Azwa. boleh bagi tips tak macam mana nak bahagikan masa tu? Bagi masa macam mana bahagikan tu? Masa. Bagi masa macam nak belajar tu. Sebab sekarang kan masih PKP, lepas tu kelas online. So dekat rumah kita ada macam banyak kerja lah. Kerja sekolah nak buat, kerja rumah. Kalau macam Syiraj macam mana kalau nak uruskan masa dekat rumah macam nak belajar, nak buat kerja lain tu. Terima kasih. Okay, sila Syiraj jawab. Sebab dulu kan face to face kan kelas kan. Saya kalau macam tak ada cikgu tu saya buat terus kat kelas tu. Sebab jimatkan masa daripada buat kat rumah. Kalau buat kat rumah nak study lagi, kalau nak buat kerja sekolah lagi, dia macam mengganggu lah. Kalau macam kelas online ni lepas asar terus buat sampai pukul 6:30 ke 7, lepas tu lain drama sekejap, malam sambung balik. Lepas tu lepas malam tu balik lepas isyak tu baca buku sampai pukul 9:10, lepas 10 tu tidur lah. Maknanya lepas asar tu lah kita start macam apa ni baru ni lah. Buat kerja sekolah lah macam ulang kaki macam tu. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Irfan. Saya nak ajukan soalan untuk Syiraj. Okay, macam mana kita nak apa dia kita panggil kita daripada pada pemalas hingga nak apa daripada rajin nak belajar. Kita nak bagi tips tu macam mana kita nak apa ni nak ubah sikap tu sikit-sikit dulu. Dia kalau nak rajin ni bukan atas usaha orang, dia atas usaha diri sendiri lah. Maknanya macam tu, maknanya kita kena setiap baca buku. Kalau kita belajar bersungguh-sungguh, kalau tak solat juga tak guna lah. Macam sia-sia lah. Kena seimbangkan lah, maknanya kena seimbangkan dua-dua, dunia dengan akhirat. InsyaAllah mesti dia akan dapat dua-dua sekali. Macam tu. Okay, Syiraj. Okay, terima kasih. Waalaikumsalam. Ini dia kat Sarawati. Cikgu Sarawati pun ada ni. Okay, sila.
Assalamualaikum Siraj. Waalaikumsalam cikgu. Ingat saya? Ingat cikgu. Berdisiplin. Dalam macam mana tak ingat tu? Kenapa tahu? Alright, pertama sekali saya nak share dengan semua orang lah. Saya kenal Siraj ni bukan pasal dia dah bagus. Saya kenal nama Siraj ni masa tingkatan 3. Masa dia yang zero tu. Saya nak tanya, awak ingat lagi Cikgu Alimatun? Ingat Cikgu. Baik. Jadi, awak dan 6 orang kawan awak yang setiap hari yang kena baca doa kunut depan saya tu, kena minta maaf lah dengan Cikgu Alimatun banyak kan, betul tak Siraj? Betul Cikgu. Saya rasa awak dipilih untuk hari ni berbicara dengan kami ni, share apa yang ada pada awak sekarang ni ialah untuk menceritakan bagaimana perubahan awak tu. Kan? Saya rasa sama apa yang pengetua tulis untuk tanya dengan awak. Macam mana awak berubah daripada zero tu? Sebab tajuk dia tu zero to hero. Kalau kita nak tanya pelajar yang bagus, kita panggil budak yang bagus terus. Tapi perubahan awak tu yang menjadikan semua orang berinspirasi. Jadi saya rasa awak kena share macam mana awak daripada, awak pun tahu kan, tadi pagi saya cari awak dulu kan, masuk tingkatan 3. Kalau awak kata kena balancekan antara dunia dan akhirat, gembira saya dengar. Bila tanya Fatihah pun tergagap-gagap. Itu yang kita nak sekali bagi pelajar-pelajar yang kurang bermotivasi sehingga jadi sekarang. Yang sekarang ialah yang dah berjaya dan stable. Kita nak tahu daripada awak zero tu, macam mana terpukulnya satu perasaan untuk awak berubah. Itu maksudnya. Okey Siraj. Okey, saya dan orang lain akan berdoa untuk awak seterusnya untuk terus maju jaya. Okey. Terima kasih Cikgu. Okey Siraj, sebelum awak jawab soalan Cikgu Salwati, memang sekarang ni kejap Siraj. Okey, kejap. Ni Cikgu combine sekali lah soalan eh. Sebenarnya puan pengetua ada bertanya soalan pada chat dekat chat. Okey, dia kata assalamualaikum. Apa yang mendorong Siraj berubah dari tak suka belajar kepada nak belajar? Di mana turning point-nya? Ni sebab ni sebab atas dorongan mak saya lah, mak saya, ayah saya semua. Tapi macam saya juga, takkan saya nak setiap hari nak adab asyik-asyik gagal je, asyik-asyik gagal je, saya pun bosan juga. Saya fikir masa tu lah. Lepas tu saya try buat. Masa tu saya, DI saya tak pernah lulus lah. Lepas tu saya dapat 40. Masih saya ingat lagi, masih dekat 4. Peperiksaan pertengahan lah saya dapat 40. Lepas tu saya macam, saya okey lah, boleh lah. Lepas tu saya kata, oh mana cikgu bagi, cikgu kata, cikgu BI kata kat saya, kata awak boleh lagi Siraj, cuma awak malas je. Sebab tu saya ubah. Lepas tu saya dapat, makin lama makin naik lah, macam 40, lepas tu ke 50, macam tu. Aku kata dorongan mak saya juga. Mak saya selalu marah-marah saya. Kalau malam-malam mak saya selalu ambil handset saya, dia tak bagi saya main. Kita boleh tanyalah apa ni, sebab ibu Siraj pun ada di sini kan, Puan Rohayu. Kalau Puan boleh kongsikan sikit dengan kita semua bagaimana cabaran dan membesarkan dan kemudian membentuk seperti Siraj sekarang ni. Siraj ni sebenarnya dia memang malas. Kalau ikut sekolah rendah memang teruk panggil dia cikgu. Mak ayah nak membentuk sampai mana cari dia masa sekolah rendah, hilang. Dia ikut kawan-kawan. Lepas bila dia masuk sekolah menengah tu, persekitaran sekolah tu sebenarnya cikgu-cikgu yang banyak membentuk dia, jadi dia jadi lebih baik. Saya pun bekerja kan, kadang balik malam, susah juga nak membentuk budak anak lelaki kan. Tapi saya tengok anak saya yang last ni, dia banyak ke arah keagamaan, macam solat, dia beza dengan abang. Ada banyak solat, dia selalu dengar cakap cikgu, nak pergi sekolah je, saya nak cium, minta doa dulu, minta ampun apa-apa. Jadi saya macam, bila dia dapat 5A tu, saya macam memang nak menangis. Saya macam, anak yang lain pun tak pernah macam
Betul ke anak aku dia? Satu-satu dia tunjuk betul ke wasit kat mama? Betul ke tak ni jawapan? Betul ke tak result kau ni? Banyak saya tengok dia anak yang last ni sampai apa makcik-makcik dia kat kampung pun dia suruh berdoa, tok-tok dia pun dia suruh berdoa nak nak periksa ni. Sampai saya bukan nek mana? Cikgu pun sama, dia suruh juga. Cikgu buat angkat saya. Rasanya bukan saya seorang rasanya. Yang lain pun sekali. Puan Rahida pun dia selalu kata lupa doakan saya. Jadi kita macam okey. Okey sebenarnya itulah senjata kita kan. Kita doa tu apatah lagi daripada doa daripada mak ayah kan. Dia selalu lah kalau nak pergi sekolah tu peluk so doa dia sampai kita macam aduh. Kadang-kadang rimas lah peluk-peluk. Tapi saya anak kan. Yelah sekarang dah tak boleh peluk dah Puan Rayu. Nampak kan? Jadi kita dah merasa nikmat tu. Sekarang anak-anak ada yang masih lagi tersekat kan? Dekat campus. Jadi kita, yelah terima kasihlah perkongsian tu. Sama. Saya rasa seseorang belajar tu sebenarnya pada diri sendiri. Dia pun saya cakap-cakap gitu je. Sama ke abang kakak dia tapi dia ni macam dia kesedaran diri sendiri. Kesedaran di tim tu cikgu pun banyak bantu dia tu dia jadi macam tu. Macam mana penglibatan Puan Rayu dengan sekolah? Sebenarnya saya cakap ikhlas cikgu, saya tak tipu. Saya tak berapa sangat ambil tahu dia. Sebab bila saya tengok percaya. PMR dia tu macam tak apalah mungkin kau sama cukup abang dengan kakak kan. Saya pun tak ada nak marah sangat dia, tak ada. Kita cakap je. Dia tu pulang pada dia sendiri nak buat. Cuma saya cakap selalu semayang doa. Bila semayang ni kita akan jadi baik. Kita akan lembut hati dengar cakap cikgu, dengar cakap mak bapak. Itu je saya cakap ni. Ya kan? Nak say hi tak kat mak? Kat mama? Jauh tu. Ataupun parents daripada ada tak soalan? Okay. Oh, Puan tanya lagi. Apa tanya? Puan yang banyak tanya. Okay, tengok dekat chat tu eh. Okay. Tanya kita ambil daripada soalan Puan lah. Puan pengetua tanya ni Siraj eh. Okay, macam mana Siraj menepis godaan malas? Main game, panggilan rakan-rakan, turning pointnya bila? Bila? Turning point ni macam bila sedar lah kan Kak Ijah kan? Bila sedar lah. Bila ada satu benda berlaku yang terus bertukar. Mungkin ada satu ayat ke, mungkin ada satu peristiwa ke yang menyebabkan tak boleh dah. Kita tempat tu lah dekat point tu berubah. Sedar tak? Saya pun dulu masih dekat tempat tu, saya banyak juga keluar, banyak main game semua. Setiap hari kalau macam balik sekolah je keluar pergi lepak rumah kawan. Tapi cikgu perasan lah sekolah, Siraj. Keluar pergi lepak rumah. Cikgu perasan Siraj, kalau awak dekat tempat dulu, awak masih lemah. Tapi awak punya akhlak awak tu dia dah lain. Faham tak? Dia punya akhlak dia. Mungkin dia berubah daripada akhlak dulu kot Kak Ijah. Lepas tu sebab cikgu rasa sains awak masa akhir tahun pun cikgu rasa fail. Awak termenung rasa masa tu. Dia termenung panjang sebab dia nak naik lagi dua markah saya tak bagi. Saya kata usaha lagi. Akhir tahun tu fail lagi sains. Jadi mungkin daripada situ, tak tahulah, tu Allah Alam dia. Tapi tingkatan lima tu mungkin dia ubah dari segi teknik dia belajar. Jadi tingkatan empat tu dia berubah dari segi akhlak dia dulu. Step by step lah. Saya tak tahulah. Saya setuju tu Siraj. Cikgu sendiri pun pengalaman cikgu dan Siraj memang dari segi hubungan kita, adab kita, adab Siraj kepada guru tu lah. Kan? Memang kalau dalam cari ilmu ni, adab akan datang dulu. Bila adab datang, adab tu kita beri keutamaan, ilmu tu akan lebih mudah jatuh dalam hati. Macam dulu memang saya masih kan tingkatan tiga kan, saya dulu saya tak pernah solat, semua saya tak pernah buat. Saya tidur memanjang, main macam tu lah. Tidur memanjang lah, main. Lepas tu masih ingat dekat tempat tu ada dengar satu ceramah, masih tu awal-awal tahun, masih bulan Februari dia silap. Ada satu ceramah, lepas tu saya dengar. Lepas tu macam terdetik hati saya nak berubah lah, dia cerita pasal masa depan, nak jadi apa. Lepas tu saya fikirlah, nak jadi apa masa depan ni.
macam mesti tanamkan cita-cita saya lah, tanamkan hasrat saya. Lepas tu masa balik tu saya cuba untuk solat lah. Tapi dia tak ada direct macam tu, maknanya dia slow-slow lah. Macam subuh yeah, adik bangun, adik tak bangun. Dia macam bawah lah. Saya try untuk solat. Lepas tu masa tu saya memang tak pandai baca Al-Quran langsung. Maknanya saya macam buta huruf lah. Saya pandai baca Al-Quran tu masa form 5 habis PM hujung tahun tu. Saya nak share pemerhatian saya pada Siraj lah. Kalau orang lain tu mengajar dia, saya tak tahu lah dalam kelas macam mana dia punya turning point tu. Tapi pada saya lah, yang saya nampak dia mula berubah menjadi lebih bagus tu bila dia dilantik menjadi ketua tingkatan. Yang saya nampak lah. Saya tak tahu tingkat 4 ke tingkat 5. Sejak pada tingkat 4. Lebih bertanggungjawab, nampak dia berubah banyak masa tu. Itu yang saya punya pemerhatian sebab saya tak ajar dia. Saya ajar dia dalam bengkel je. Dia tahulah apa yang saya ajar tu. jadi saya nak itu. Bila kita letak sesuatu tanggungjawab tu pada diri seseorang kan. Jadi mungkin daripada situ lah. Mungkin lah. Saya tak tahu, ini saya punya pemerhatian. Tak tahu lah saya.